Counting 1 to 50. 1. 1. 2. 2. 3. 3. 4. 4. 5. 5. 6. 6. 7. 7. 8. 8. 9. 9. 1 0 10. 1 0 10. 1 1 11. 1 1 11. 1 2 12. 1 2 12. 1 3 13. 1 3 13. 1 4 14. 1 4 14. 1 5 15. 1 5 15. 1 6 16. 1 6 16. 1 7 17. 1 7 17. 1 8 18. 1 8 18. 1 9 19. 1 9 19. 2 0 20. 2 0 20. 2 1 21. 2 1 21. 2 2 22. 2 2 22. 2 3 23. 2 3 23. 2 4 24. 2 4 24. 2 5 25. 2 5 25. 2 6 26. 2 6 26. 2 7 27. 2 7 27. 2 8 28. 2 8 28. 2 9 29. 2 9 29. 3 0 30. 3 0 30. 3 1 31. 3 1 31. 3 2 32. 3 2 32. 3 3 33. 3 3 33. 3 4 34. 3 4 34. 3 5 35. 3 5 35. 3 6 36. 3 6 36. 3 7 37. 3 7 37. 3 8 38. 3 8 38. 3 9 39. 3 9 39. 4 0 40. 4 0 14. 4 1 41. 4 1 41. 4 2 42. 4 2 42. 4 3 43. 4 3 43. 4 4 44. 4 4 44. 4 5 45. 4 5 45. 4 6 46. 4 6 46. 4 7 47. 4 7 47. 4 8 48. 4 8 48. 4 9 49. 4 9 49. 5 0 50. 5 0 50.